Terima kasih uh, Datuk ini Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, salam sejahtera. Alhamdulillah. alamin. Salam sejahtera. Alhamdulillah. Robil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Di-Pertua atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk turut serta mengambil bahagian dalam pembahasan menjunjung kasih titah ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda yang di-Pertuan Agung di Dewan Yang Mulia ini. Yang Di-Pertua, terlebih dahulu izinkan saya juga merakamkan penghargaan. Terima kasih kepada para pejuang barisan hadapan yang telah bertukus lumus bekerjasama menghadapi pandemik wabak COVID-19 ini perhagaan ini juga diberikan kepada rakyat Malaysia turut mematuhi serta mengikuti segala arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan bagi memutuskan rantaian COVID-19 ini khususnya di negara kita usaha jitu dari semua pihak ini dalam menangani pandemik COVID-19 ini telah pun membuahkan hasil sehingga negara kita Malaysia diiktiraf uh, sebagai antara lima negara terbaik di dunia dalam mengawal pandemik COVID-19. Sungguh pun begitu, bagi diri saya juga ingin berpesan kepada rakyat agar terus mematuhi SOP serta segala arahan yang telah pun ditetapkan oleh kerajaan. Hal ini kerana kes COVID-19 di negara kita mula menunjukkan peningkatan kembali sejak beberapa hari yang lalu. Datuk ini, Petua saya ingin membawakan rasa syukur rakyat pada hari ini kerana tidak perlu lagi berasa gusar tentang hala tuju masa depan negara. Kegusaran ini berlaku apabila melihat kerajaan PIS memerintah dengan tiada hala tuju yang jelas serta tiada kejujuran dalam membantu rakyat tempoh 22 bulan PH menjadi sejarah yang pasti akan diingati oleh rakyat sampai bila-bila tempoh 22 bulan macam-macam perkara yang cukup merisaukan rakyat jelata keangkuhan tidaklah berkekalan lama apabila berlakunya peralihan kuasa kerajaan Peralihan kuasa ini memberi gambaran jelas bahawa kuasa pemerintahan itu merupakan ketentuan Allah. Dan kita janganlah sombong, angkuh serta riak sewaktu sesu memegang kuasa. Datuk yang dipertua, selepas berlakunya peralihan kuasa kerajaan, negara perlu menghadapi pula pandemik COVID-19 yang turut melanda dunia. Kerajaan Perikatan Nasional terbukti telah membuat percaturan yang terbaik dalam menghilangkan kegusaran rakyat bagi menghadapi pandemik ini yang berlaku buat pertama kalinya. Kerajaan telah mengumumkan beberapa inisiatif bagi membantu rakyat menghadapi pandemik COVID-19 ini, antaranya dengan mengumumkan pakej rancangan ekonomi prihatin rakyat Prihatin pelan jana semula ekonomi negara penjana serta pemberian bantuan prihatin nasional BPN pemberian ini secara jelas memperlihatkan kesungguhan usaha kerajaan dalam meringankan bebanan rakyat saya juga amat berharap kepada pihak kerajaan yang cukup prihatin hari ini mungkin dapat lagi menambah apa-apa saja keperluan bantuan yang boleh membantu rakyat di negara kita. Kata yang Petua, baru-baru ini kerajaan telah pun memutuskan hari Jumaat sebagai hari Jawi sebagai usaha memertabatkan tulisan Jawi. Pengumuman kerajaan ini merupakan salah satu inisiatif yang sangat baik kerana ianya dilihat sebagai salah satu usaha untuk memelihara warisan dan kebudayaan Malaysia. Namun begitu terdapat segelintir individu yang bertindak memperlekehkan pengumuman tersebut di media sosial. Semua pihak yang menolak tulisan Jawi seharusnya sedar bahawa tulisan Jawi diiktiraf dalam perlembagaan sesetuan sebagaimana termaktub dalam seksyen 9 Akta Bahasa Kebangsaan 1963 sub 67. Akta ini menyatakan tulisan bagi bahasa kebangsaan ialah tulisan Rumi. Dengan syarat bahawa ini tidak melarang penggunaan tulisan Melayu yang lebih dikenali dengan nama tulisan Jawi. Saya ingin bertanya kepada kerajaan, adakah kerajaan bersetuju bahawa perbuatan menghina tulisan Jawi ini sebagai perbuatan melanggar perlembagaan Malaysia dan wajar untuk diberikan hukuman yang berat? Dan sejauh manakah usaha yang dilaksanakan oleh kementerian untuk memberi kepahaman kepada seluruh rakyat yang ada di dalam negara kita. Datuk Yang Pertua, saya ingin menyentuh sedikit dan uh, mohon kepada kerajaan, senyum menteri, di jabatan perdana menteri, uh, ada suara-suara yang menyatakan permasalahan dan ketidakpuasan hati apabila berdepan dengan mahkamah syariah di negara ini secara amnya dan di mahkamah syariah di wilayah persetuan secara khususnya tentang pentadbiran dan prosedur mahkamah syariah yang mana mengakibatkan kelewatan serta ketidakadilan dalam kes-kes yang dikendalikan oleh mahkamah syariah adalah disarankan bahawa mahkamah syariah sedikit sebanyak menerima pakai cara pentadbiran yang kini dilaksanakan di mahkamah sivil di Malaysia yang lebih mudah, tidak rumit dan lebih efisien. Antara kelemahan dan atau kekurangan yang dinyatakan iaitu tentang pentadbiran dan prosedur di mahkamah syariah, ketidakseragaman undang-undang di antara setiap negeri yang mengakibatkan pemakaian dan pemahaman undang-undang yang tidak konsisten. Bidang kuasa mahkamah syariah yang masih terhad dan mudah dicabar oleh mana-mana pihak. Ketidakseragaman pemakaian undang-undang yang tidak jelas di antara setiap negeri yang boleh menyebabkan kekeliruan pihak-pihak dan pentafsiran undang-undang yang berbeza, saya mohon supaya pihak kerajaan usje menteri dapat memberikan penjelasan-penjelasan tentang apa yang saya sebutkan sebentar tadi. Datuk yang dipertua menerusi titah ucapan baginda yang dipertua nagung baginda secara jelas menyatakan rasa kebimbangan melihat polarisasi kaum yang masih wujud pada ketika ini saya melihat titah baginda ini merupakan satu mesej yang sangat jelas yang bagi menangani permasalahan provokasi di antara kaum sudah sampai masanya untuk kerajaan bertindak bagi memberikan rakyat penghayatan yang lebih mendalam terhadap prinsip asas rukun negara. Saya berpandangan sekiranya setiap individu menghayati serta mendalami rukun negara yang kelima iaitu kesopanan dan kesusilaan sudah pasti tidak akan berlakunya provokasi perkauman yang melampau di antara kaum. Bagaimanakah kementerian akan memastikan aspek penghayatan rukun negara dapat dipahami dengan baik oleh rakyat Malaysia? Dan apakah bentuk kempen serta kawalan yang telah dilaksanakan dan yang akan dirancang? Dan apakah peruntukan undang-undang sedia ada tidak mampu untuk mengawal serta mengekang aktiviti provokasi perkawaman di media sosial dan sebagainya. Jangan hanya apabila berlakunya sesuatu isu maka permohonan maaf sahaja yang disebut. Adik saya mohon kepada pihak kerajaan dan juga kementerian untuk bertindak tegas kepada mana-mana mereka yang menyebut ataupun memberikan nilai-nilai sensitiviti, provokasi khususnya di dalam negara kita. Tuan Dua Pertua baru-baru ini PDRM telah menjalankan siasatan terhadap laman sesawang yang didakwa mengiklan dan menjual maikat palsu secara hara, secara dalam talian. Sedikit ini menjual maikat secara terbuka dalam laman sesawang pada harga sekitar USD 300. Manakala pasport pula dijual pada harga sekitar USD 1400. Saya melihat terdapat keperluan mendesak untuk kerajaan menyegerakan penukaran kad pengenalan baru dengan ciri-ciri keselamatan yang lebih baik memandangkan kad pengenalan Malaysia mudah mungkin dipalsukan. Adakah terdapat sebarang perancangan oleh pihak kerajaan untuk menukar kad pengenalan baharu dengan ciri-ciri keselamatan khas sebagai langkah untuk membenteras aktiviti pemalsuan kad pengenalan. Atau yang dipertua saya ingin sebut tentang isu rumah mampu milik. Kerajaan perlu meneliti kembali harga rumah mampu milik mengikut kesesuaian kawasan serta kemampuan rakyat di kawasan tersebut. Saya ingin mencadangkan kepada pihak kementerian supaya mengkaji semula harga rumah mampu milik mengikut kemampuan semasa rakyat. Selain daripada itu, kementerian harusnya mengkaji semula harga perumahan mampu milik yang dibina di kawasan bandar maupun juga luar bandar. Saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan, adakah terdapat sebarang kajian yang telah dilaksanakan bagi mengkaji semula kesesuaian harga rumah mampu milik yang dibina. Datuk Yang Dipertua, saya juga ingin menyentuh berkenaan isu pemotongan grid padi yang tinggi yang dihadapi oleh para pesawah khususnya di dalam di luar kawasan jelapang padi termasuklah di kawasan saya. Saya ingin menyatakan bahawa kementerian seharusnya memandang serius keberkenaan isu ini. Hal ini kerana sekiranya penggeridan ditetapkan oleh pengilang terlalu tinggi, ianya sudah tentu akan memberi kesan kepada sumber pendapatan para pesawat. Sudah sampai masanya kerajaan mengawal aktiviti penggeridan padi di kilang memproses padi supaya pihak pengilang tidak mengambil kesempatan mengaut keuntungan yang lebih. Saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan, apakah status terkini terhadap cadangan untuk menubuhkan tribunal aduan untuk membantu pesawah yang dilihat mampu untuk membantu pesawah yang mengharungi isu penggeredan padi ini. Dan adakah terdapat sebarang pemantauan yang telah dilaksanakan oleh kementerian di kilang pengumpulan padi yang memastikan tiada unsur pemotongan grade padi yang terlalu tinggi yang Pertua, saya ingin masuk juga uh, tentang hal-hal di kawasan saya. Uh, saya telah pun beberapa kali menyebut bahawa kawasan di Parlimen Parit uh, ada sebanyak 3,290 hektar yang dibagikan kepada tujuh kawasan pengairan luar jelapang. Masalah yang sering dihadapi oleh para petani di kawasan saya khususnya adalah infrastruktur pengairan yang kurang sempurna stesen pam pengairan yang lama dan uzur, paras air sungai Perak yang rendah serta kos penyelenggaraan yang tinggi. Saya memohon kepada pihak kerajaan untuk mempertimbangkan bagi meletakkan kawasan sawah padi luar jelapang khususnya di kawasan Parlimen Parit di bawah pengurusan dan seliaan kawasan pembangunan pertanian bersepadu AIDA Seberang Perak. Objektif memasukkan kawasan sawah padi luar jelapang di kawasan Parit di bawah pentadbiran Aida Seberang Perak adalah untuk memudahkan usaha bagi menambah lagi infrastruktur pengairan padi di kawasan saya di samping meningkatkan purata hasil pengeluaran padi sebanyak 5 hingga 6 tan sekitar. Saya merasakan adalah lebih baik adalah lebih baik kerajaan mengangkat kawasan sawah padi seluas 3290 hektar di kawasan Parlimen Parit ini dimasukkan terus ke dalam kawasan Jelapang Padi saya mohon jawapan serta pertimbangan dan kelusuhan daripada pihak kerajaan yang kedua isu yang ingin saya bangkitkan dan berulang kali iaitu uh, isu Jalan Parit Seputih yang mana ianya berliku-liku ataupun berkelok-kelok yang memerlukan kepada pelebaran lurus khususnya Jalan Seputih ini saya ingin mohon penjelasan daripada pihak kerajaan khususnya kementerian apakah status terkini projek melebar lurus jalan parit seputih yang sebenarnya juga sering saya bawa di dalam dewan ini supaya dapat diberikan jawapan mintar, yang ketiga minta rumuskan yang berbahagia 20 saya juga mohon kepada kementerian pendidikan untuk memberikan kelulusan, kelulusan bagi membina baru pejabat pendidikan daerah ...usulnya di kawasan Parlimen Parit. Dan juga saya ingin bertanya kepada... ...Kementerian Pendidikan... Uh, ...di mana kawasan Seri Iskandar merupakan bandar baru... ...yang memerlukan dua sekolah... ...iaitu satu sekolah menengah... ...dan satu sekolah rendah. Walaupun dua itu telah ada... ...tetapi oleh kerana... ...untuk menampung uh, sesi persekolahan... ...bagi murid-murid ataupun pelajar... ...maka memerlukan dua sekolah lagi... ...iaitu satu sekolah menengah... ...dan satu sekolah rendah. Jadi... Oleh kerana masa yang tidak uh, mengizinkan, saya ingin membaca pantun untuk speaker. Uh, se Seletus bedil berbunyi, mencebur ikan dalam laut. Tepi perigi bata bersepai, meletus cakap hebat berbunyi. Bersembur ayat ikut mulut, dibagi harta habis digadai kaya kelapa colik bersama pakai suasa buah cermai si kaya angkuh tak boleh diterima masa berkuasa buruknya perangai dengan itu saya menyunjung kasih sekian terima kasih, terima kasih. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam terima kasih kepada majlis sekarang saya